Hello guys, welcome back to my vlog. Pada siapa yang mahu sebagai channel aku nama Kiman, pada siapa yang dah subscribe aku, thank you so much. Hari ni kita nak update pasal kolam. Kita buat kolam kan kat sini kan? Takde lah, straight to the point. Aku tak buat kolam guys. Actually korang kena clip date aku yang video lepas-lepas tu. Soalnya kat sini kita orang nak letak carpet. Sebab hari tu kita ada beli carpet kan kat belakang tu. Kita beli carpet. So kita nak letak carpet kat sini. Kita tengah tunggu lori pasir guys. So ni dia punya weed mat. Kita nak kena bentang kat situ dulu. Lepas tu baru letak pasir. So sekarang kita boleh tunggu pasir. Baru rasa energetik sikit nak buat vlog sebab kita dah berkeluarkan peluh. Nampak? Ni hasil dia. Nanti mengala ke petang lagi, dia lagi panas. So kita telah tunggu lori, lori dah on the way dah. Tak mandi ya? Kita mandi sama-sama ke? Mandi sama-sama? Tu hari-hari sebelum ni, hari ni tak boleh mandi sama. Sebab ada orang nak datang masih eh. Okay lah guys. So kita dah apa ataupun bentangkan weed mat. Ni nama dia weed mat, tak nak bagi air bertakung and tak nak bagi rumput tumbuh. So sebelum tu kita dah buang dah rumput, dah racun dah rumput. And then kita pasang ni. Kita kena paku guys supaya dia tak lari-lari. Ni dia punya paku. Ni dia punya paku. Kita kena paku dekat tanah. Tengok bagi dia cekang macam ni. Okay lah. So pasir dia tak boleh nak masuk kat dalam sebabnya nanti dia takut pecah tayar ni kan. So aku kena letak kat luar je. Nanti kena ambil dengan kereta sorong, buat masuk, letak kat sini. Ni pasir ni tak tahulah cukup ke tak. Tak tahulah. Kalau lebih boleh letak kat belakang. So ni dia cakap 2 skop. Kita orang ingatkan 2 skop banyak tu, 2 skop macam tu. Rupanya 2 skop ni, 2 skop apa? Kita orang tak tahu harga pasir apa semua. Sekali dengan kereta sorong apa semua tu 200 lebih lah. 200 lebih untuk 2 skop. Kira-kira pasir tu 100 lebih. Yang ni RM90. Sekali guna je ni. Murah ke guys? Tak tahu lah wah. Sekarang ni, yang ni, kalau disebabkan sekali guna je, kita akan bawa petang-petang Freesia jalan. Kan kita dah rata guys. Nampak macam nak buat rumah rata. Freesia tengah nak sapu dulu, buat-buat tu, pasir-pasir tu semua. Lepas tu kita nak bentangkan this one, carpet guys. Disebabkan kita ni low budget, pakai kontraktor sendiri. Kita pakai ni je untuk ratakan. Kita guna tu. Telur jangan kecam. Ni bukan kedekut, ni nak buat sendiri. Ni macam nak buat rumah ni, nak bagi rata betul-betul. Nampak macam ada plywood ni. Padahal ni pasir eh, nampak macam ada plywood. Macam ni kita orang ratakan, macam ni guys. Okay, cara untuk meratakan pasir ada. Jangan. Nanti ada orang kecam kita. Kita orang buat adalah dengan menggunakan ni. Ni yang dekat bawah pintu kan. Tapi pintu kita orang tu lebar, so tak muat ke guna ni. Cara dia macam ni. So the next step is kita pasang rumput. Nice. Jom. Okay, sekejap guys. Kita stop sekejap. Nampak kan tengah buat kerja, tengah panas pasal kapek apa semua tu kan. So, tak takut hitam ke kulit. Ni aku nak beritahu kat korang. Ni produk daripada Scarlex ni untuk jagaan korang punya kulit lah. Untuk lelaki boleh, untuk perempuan boleh and untuk senang kata untuk unisex lah. So, siapa yang tak tahu apa tu Scarlex? Scarlex ni actually produk daripada Indonesia and dia memang dah terkenal dah dekat Indonesia and dekat luar Indonesia pun dah banyak dah. Dah ramai dah orang yang dah pakai produk daripada Scarlex ni. And Scarlex ni bukan ada untuk muka je. Untuk badan pun ada. Untuk body and untuk face. Body and face. So, Scarlex ada hantar aku
empat benda ni, empat barang ataupun empat produk yang boleh korang pakai dekat korang punya muka. Baik lelaki, baik perempuan boleh pakai. And the first one, dia ada bagi aku facial wash guys, untuk korang basuh korang punya muka lah. So dekat sini dia ada brightening, untuk brightening. So untuk kulit yang macam gelap sikit ataupun ada sel kulit mati ke kan, boleh pakai benda ni lah. Dia punya pencuci muka ni, dia untuk brightening. Lepas tu yang ni dia ada glutathione, aloe vera, rose petal and vitamin E. Actually ada banyak lagi dia punya ingredient, tapi yang ni dia punya main highlight lah yang ada dekat dia punya botol ni. Kalau kau tengok kat dalam ni, dia macam clear kan. So dia clear ni disebabkan oleh dia ada aloe vera macam aku cakap tadi tu, and dia ada macam merah-merah sikit ni, ni adalah rose petal. Lepas tu dia ada bagi serum. Ha, this one dia punya serum botol kecil ni, ada phyto whitening, glutathione and vitamin C. Macam mana nak pakai? So untuk pakai ni aku akan tunjuk juga nanti, tapi kat sini dia dah tulis dekat sini, apply 2 to 3 drop and massage into skin. Ha, ni ada day cream dengan night cream, cream siang dan cream malam. Day cream ataupun cream siang ni untuk pakai masa siang lah. Ha, macam aku pasang kapet tu asal untuk pakai ni, sebab dia boleh tak nak bagi kena, orang cakap tak nak bagi kena burn lah muka korang kan. So selain daripada membantu orang cakap mengelakkan sinaran UV, dia boleh mencerahkan juga korang punya kulit kalau korang pakai secara konsisten. Cuci muka dah, serum dah, day cream dah, kita ke the last one which is dia punya night cream. Night cream of course pakai masa malam. So kalau tadi yang day cream untuk elakkan sinaran UV untuk memutihkan korang punya muka, kalau yang night cream ni untuk apa? Night cream ni dia more to repair korang punya kulit lah, korang punya skin. So produk dari Skylight ni macam aku cakap tadi, bukan untuk perempuan je, lelaki boleh pakai and perempuan pun boleh pakai. Dia sesuai untuk semua jenis kulit. And tak perlu risau sebab dia ada kelulusan daripada BPOM. Ha, apa benda tu BPOM? Dia macam ni lah, Kesihatan Malaysia lah, KKM. Trusted lah untuk korang pakai dekat kulit korang. Maksudnya dia bukan produk murah. Ha, kalau aku tengok dia punya Instagram pun dah ada 4. berapa juta dah. Juta ya? Ha, juta. Dia punya follower. So kalau korang nak dapatkan ataupun korang nak tahu lagi detail pasal produk daripada Scarlett ni, kau boleh tengok dia punya Instagram. Aku akan sediakan link dekat description, and macam nak beli pun boleh beli. Dia daripada Indonesia kan, so macam mana nak beli, dia jauh dekat Indonesia, kau boleh beli dekat Shopee je guys. Aku dah sediakan link juga dekat description, kau boleh beli dekat Shopee. So kita nak pergi beli batu ataupun tengoklah apa yang ada. Kita nak decorate kita punya taman kan. So kita dah ada depan kedai dia. Ha, tak tahulah ada jual ke tak. Jangan judge lagi guys, kedai dia nampak macam ni je. Kenapa ramai-ramai ni? Semua nak beli pokok ke? Ada promosi. Promosi? Shopee? Ramai, so jom kita beli pokok juga kot. Ke tak? Tak. Ya, yeah, dah jumpa. Ni ada batu yang besar ada, batu yang kecil ada, batu yang halus pun ada. Ni berapa satu ni? Tak cukup ni. Ni satu ni berapa? Tanya depan. Okey. Kenapa yang ni? Kanan tu buat laluan je kan? Ni pada. Jom kita tanya mana dia punya owner. So we want to buy. Kita nak beli kasu. Oh, what are you talking? I don't understand. Oh, we're going to buy a vase and we're going to buy the rock and then rock or stone? Oh, the rock is stone to king. How much you want? Five pieces. I don't know lah. Only this only 20 ringgit. If you buy it on Shopee, it will cost, I'm not sure, maybe 100 something. Yeah, maybe. This one 35. This one 25. The black one 35, the white one 20 ringgit only. You can mix all the packet, only 30 ringgit. So this is the big one, this one is the medium size, and this one is the smaller size. And even they have this one, the teeny tiny stone. Yeah, just medium. Medium. How much? $400. 5 pieces. $100. 5 pieces. Yes. True. But I think it's too much. If you buy vase, we don't have a tree yet. Yes. Or we can survey. Maybe at Shopee. So sekarang kita beli je dulu. Ah, okay. What? Speaking lah. Stop speaking. So kita cara nak beli ni, basuh ni. Yes, yes, look at. We got that side here. Itu dah. Okay, this one berapa? 65. 65 tak ada? 65 sulang bola lah, ini harga. Eh, nak ambil basuh lagi? Ya, nak beli kolang dah. Kita dah bayar total semua RM305. Balik nanti kita remisi, kita terus decorate. Yeah. So barang-barang dah beli tadi, aku plan macam nak ratakan dulu sebabnya dia tak macam berapa rata sangat.
Kalau tengok kat sini nampak lah. Nampak macam beralun tu. Ni macam tak rata sangat. Nampak. So aku nak tarik, nak buang balik dia punya kapet ni. Ni nak ratakan balik. Sekarang dah rata. Kalau tak rata juga tak tahulah. Ha, kita biar je lah kalau tak rata. Ini pasir lebih kita letak dalam pasu kot. Tak tahulah buat ke tak. Tapi kita cubalah. So inilah dia hasil guys. Yeah. Boleh lah. Sedang-sedang elok kan batu kita beli. Walaupun macam ada kurang sikit. Kalau satu beg lagi cantik lah. So total kalau orang tanya, berapa habis ni? 400. Ni apa? Kapet apa? 400. Kapet 400. 4 pasir 200, 600, 900 gitu lah. 1000 lah. 1000 lah. Pokok tak termasuk pokok. Pokok tak beli lagi. Ha. So 1000 untuk buat ni aja. Kapet, pasir. Ni? Apa? Weed mat? Sibu lebih lah. Lebih korang macam tu lah. Tolak campur sibu lebih lah. Yeah. Tengok tangan kita orang dah macam ni dah. And actually hari pun dah hujan guys. Ni first time hujan ni. Kita nak tengok macam mana. Kalau hujan dia macam mana. Dia bertakung ke tak. Nanti kalau ada pokok nanti cantik lah. Kita beli pokok. Tak payah beli pokok tinggi kan. Pokok kembang kan. Jangan pokok kembang. Tinggi kan. Tak apa tapi jangan masuk kawasan sini. Ya. Kita jaga kawasan kita ke. Mind your own business. So kita boleh lepak kat sini makan buah pisang.